Siapa nak roti? Mari sini. Siapa nak roti? Mari sini. Ini dia. Okey. Sabar. Siapa nak roti lagi? Boy. Roti yang boleh roti dah. Dah ada roti dah. Siapa nak roti lagi? Nak. Oi, sabar. Apa ni? Nak. Roti. Roti. Okay, last. Ibu mengandung kena makan. Ibu mengandung. Boy. Aduh, dia gigit tangan aku. Habis. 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 Gila. Habis. Roti habis. Ha, hari Rabu roti gadina RM1.